Bila Yusof kicerengai ngelak aja, ke pek boleh kitrahan isengit ni, kungar dik-dik sengai dan najinjak bek ke. Lalu Yusof ki panjam, lai bicerengai yamai Mesir. En Yusof, dekat sui ke apa en? Baiklah madah. En ada Yusof menang ke de yang ke jual no Mesir. Agolah pesalah lingke. Kerana engke jual en, jenanglah de kingeng en madah lebih canuk. Jungke. Ka peselamat sinui mai jenggoi. Munen baru nak tahu musim cengwa ku negeri ada. Tapi mong lima tahu ni dah mai pek naik keraja. Jenang king eh dia lebih canuk jungke. Kapa selamat. Engke dia engke selamat ru ke kunun cenok. Engke pen pek dik. Jenang lah. Dek ingeng. Eh nombor dia. Ke kipa jadi eh pegawai. Untui raja Mesir ru. Kiok nu en kuasa ku seluruh negeri Mesir ada. Jeglah adras nu apa en. Rupa salah nu ke. Adalah ngrok Yusof kerunjen. Jenang cepat jadi en penguasa ku seluruh negeri Mesir. Adras tiba nu en. Jen boleh jen gei kuti Goshen. Rok back en bersama. Ruka kenun cecenok, domba, kambik, lembu. Rudi di hak jen. Aman jen mong ku goshen, en boleh njaga jen. Kelas aja Yusof kikawal Benyamin i menang. Ru kijab. Benyamin pen kijab sambil kikawal itenek. Lalu sambil kijinjab, Yusof kikawal didik itetenek ru kinyui nai. Kelas aja nai pen mula nai beluar ruka. Bilegah teniba, tenek menang Yusof aja lai nu istana raja. Raja rudidik ipegawai nai terima ru senang sengi. Orla tenek menang he, nai meruat kedai nai ru gandum, ru nai juk nu kanaan. Pakat apa ru peringat he, juk nu madeh. Doh, ok ti debor hak nai ku Mesir. Doh, nai kep hasil debor juti aja. Orlah tenek menang he nai en memerip kebe kereta lembu ju kendah ha ke kenah ru ke kenan nai. Nyong leh apak lingket juga. Pek payah nai pikir ha Arab de nai wis kerana ma debor ku seluruh Mesir doh jadi hak nai. Bagi ajahlah naik ed ju Mesir, runai jok nu Yakob. Apa naik kutik kanaan? Yusof lekasui, kek penguasa kurung di Mesir. Yakob ihat ki kejat, kerana kepek ki percaya hak ngerak naik ajah. Tapi, las naik pasal ma de ki urak ya Yusof, ru Yakob ki buruk hak kereta lembu dia bingung ya Yusof hak nen ke nu Mesir. Yakob pun terus bersemangat. Yusof kenan en. Lekat sui. En mesti ngahaneng ke sebelum nat.